Hai, Assalamualaikum. Nama saya Zul. Dalam video kali ini saya nak tunjukkan kepada anda strategi yang saya sering gunakan untuk saya buat iklan, Facebook Ads dan juga Instagram Ads. Okey, so strategi ni actually dah banyak kali saya pakai. Memang menjadi, saya dah pakai dekat diri sendiri untuk produk ataupun bisnes saya sendiri, dan saya dah pakai untuk klien-klien saya. Alhamdulillah memang dah proven. Okey, strategi asas dia sama saja seperti apa yang anda nampak dekat whiteboard saya, di belakang saya ni. So, langkah nak buat dia macam mana? Okey, kita ada beberapa langkah saja untuk buat dia. Okey, langkah yang pertama adalah kita akan buat kempen untuk pancing cold audience. Okey, stranger tu kita akan buat iklan untuk pancing cold audience supaya berminat dengan apa yang kita jual. Okey, kita akan buat iklan teknik phishing. Kita akan tembak kepada cold audience supaya dia berminat untuk beli, untuk subscribe apa produk ataupun services yang kita buat. Okey, bila kita dah buat nombor 1, kita akan buat iklan nombor 2 pula. Nama dia adalah teknik feeding. Teknik feeding ni adalah iklan yang kita buat, kita tembak dia ke dalam pool of audience. Okey, kita akan bagi kita punya audience ni makan. Okey, lepas tu dia akan mula rasa selesa dengan kita, dia akan mula rasa trust dengan kita, dan dia akan tambah minat dia ke dalam produk ataupun servis yang kita jual. Okey, kita panggil dia teknik feeding. Okey, dan seterusnya iklan macam mana pula yang kita kena buat adalah kat sini kita akan buat iklan retargeting, iaitu iklan kejar pelanggan. Okey, kalau anda nak tahu, iklan retargeting adalah iklan yang mendatangkan prospek yang betul-betul berkualiti, yang betul-betul minat dengan kita punya produk ataupun servis. Okey, yang senang kita nak close sale. Ini hanyalah gambaran kasar sahaja yang saya tunjukkan. Mungkin anda semua dah excited, betul tak? Persoalannya kat sini adalah iklan macam mana yang kita nak kena buat bagi setiap satu kempen ni. Objektif apa yang kita nak kena pakai? Untuk phishing, objektif apa yang sesuai? Untuk feeding, objektif apa yang sesuai? Untuk retargeting, objektif apa yang sesuai? Placement apa yang paling bagus bagi setiap kempen? Kalau anda nak tahu, salah guna placement membuatkan result iklan anda sangat-sangat teruk. Berapa bajet yang kita nak kena letak? Setiap satu kempen dia ada budget optimization dia sendiri. Okey, ada kena letak RM10, ada kena letak RM20, ada kena letak RM50. Saya sebenarnya sangat excited, tak sabar untuk saya kongsikan strategi ini secara lebih mendalam, lebih deep lagi kepada peserta kelas saya yang akan datang. Okey, sebagai bonus tambahan apa yang saya nak berikan kepada anda yang join kelas saya nanti, saya akan berikan template SOP untuk anda isi supaya lebih mudah, lebih teratur untuk anda susun kempen marketing menggunakan strategi yang saya kongsikan ini. Okey, jika anda berminat, klik pada link yang saya berikan. Kita jumpa dalam kelas nanti.